Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Jabatan Kerja Raya Kuching akan mengemukakan permohonan rasmi kepada Kerajaan Sarawak untuk mendapatkan dana bagi cadangan projek menaik taraf jalan Kuching Bau. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Serembu, Miro Simo berkata kira-kira RM100 juta diperlukan bagi menaik taraf jalan satu lorong sedia ada dari persimpangan Jalan Stephen Yong hingga ke lampu isyarat berhampiran Balai Polis daerah Bau kepada jalan dua lorong. Beliau berkata demikian selepas melawat tapak projek yang juga merupakan kawasan kerap kemalangan di Jalan Bau Kuching. Menurutnya, bahagian kejuruteraan JKR telah memaklumkan kepada Semalam bahawa kertas cadangan rasmi projek itu serta anggaran kos akan dikemukakan kepada Kerajaan Sarawak dalam waktu terdekat ini. Kerajaan akan terus melaksanakan reformasi agenda pemerkasaan Bumi Putra dengan penegasan diberi kepada inisiatif untuk melakukan perubahan minda yang positif selain penerapan nilai-nilai murni. Perdana Menteri Tun Mahathir Mohamad berkata kerajaan sedang meneliti 63 resolusi yang dihasilkan Kongres Masa Depan Bumi Putra dan Negara KBN yang diadakan pada 1 September lalu. Beliau berkata demikian suatu sesi pembentangan laporan kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-11 di Kuala Lumpur. Beliau turut menegaskan bahawa pentingnya daya keluaran produktiviti dinaikkan untuk memastikan peningkatan kuasa beli. Bekas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dibawa ke Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur di Jalan Duta di sini untuk proses pendakwaan berhubung siasatan, salah guna kuasa, pecah amanah dan pengubahan wang haram melibatkan dana sebuah yayasan. Beliau tiba di mahkamah itu pada pukul 8.15 pagi dengan sebuah kenderaan dari Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM di Putrajaya. Bekas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga Presiden UMNO kelihatan tenang ketika berjalan masuk ke bangunan berkenaan dengan tersenyum serta melambai-lambai kepada media dan orang ramai. SPRM dalam kenyataan memaklumkan Zahid Hamidi akan menghadapi beberapa pertuduhan di bawah Akta SPRM 2009 dan Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayai Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. Sekian sahaja paparan untuk jam ini. Saya Nurul Ismail. Terima kasih.